Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, salatan wa salaman ala ibadihi allazina astafa, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tuan Imam yang saya hormati, muslimin dan muslimat, mudah-mudahan kita senantiasa dirahmati, diberkati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala hendaknya. Amin Allahumma amin. Baiklah, malam ini kembali kita akan meneruskan membaca kitab Al-Kabair, dosa-dosa besar, karangan Imam Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Malam ini kita akan baca dosa besar yang ke-19, Al-Kabiratut Tasi'ata Asyara, dosa besar yang ke-19, Syurbul Khamri, minum khamar. Khamar biasa kita terjemahkan dengan arak, walaupun nanti rupanya menerjemahkan khamar dengan arak itu hanya sebahagian daripada makna khamar, ya. Jadi khamar bukan hanya arak, ya, tapi antara maknanya memang arak lah khamar tu, ya. Apa makna khamar nanti kita akan jelaskan insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita masuk pada hadis-hadis atau ayat-ayat yang berbicara tentang khamar di dalam kitab kita ni, saya terlebih dahulu akan menyebutkan bahawa pengharaman khamar dalam Islam itu berperingkat. Berperingkat, dia tidak sekaligus. Berbeza dengan pengharaman syirik. Syirik turun ayat kata haram, terus haram 100%, serta merta dan 100%, itu syirik. Zina, wala taqrabuz zina, jangan hampiri zina, turun saja ayat haram 100% serta merta, tak boleh tangguh-tangguh. Itu kalau zina. Tapi kalau arak itu pengharamannya berperingkat. Dalam istilah usul dipanggil at-tadrij atau at-tadaruj fit tasyri', pengangsuran dalam pensyariatan, berangsur-angsur dalam pensyariatan. Apa hikmahnya? Banyak para ulama bincang, tapi semuanya kita serahkan kepada Allah. Apa hikmah sesungguhnya? Kenapa Allah angsurkan? Ada yang kata karena orang Arab pada waktu itu dia tahap minum araknya ni dah bukan setakat tagih, bukan setakat minum lagi, mandi pun pakai arak. Teruknya punya minum araknya. Jadi kalau ayat turun terus haramkan, mereka malah melawan. Sifat manusia itu kan begitu kan. Kalau kepentingan dia, benda yang dia suka, benda yang dia seronok buat, tiba-tiba dilarang, tiba dia jadi malah tak patuh. Oleh karena itu Al-Quran mengangsur-angsurkannya. Ada sebagian kata begitulah, ya. Apapun, pengharaman arak itu turun berangsur-angsur. Nah, sebelum saya bacakan hadis-hadis dalam kitab ini berkenaan dengan arak, ada baiknya kita melihat kembali ayat-ayat pengangsuran, apa namanya, pengharaman arak ini. Peringkat pengharaman arak ini, ya. Yang pertama, jamaah sekalian, ayat yang berbicara mengenai arak atau minuman yang memabukkan di dalam Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dalam surah An-Nahl ayat yang ke-67. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa min thamaratin nakhili wal a'nabi
tattakhizuna minhu sakara wa rizqan hasana. Dan dari buah-buah kurma. Sebenarnya an-nakhil dalam bahasa Arab atau bahasa Al-Quran dia bukan hanya kurma, walaupun biasa diterjemahkan dengan kurma, tapi pokok-pokok falma macam kelapa, sawit itu dipanggil nakhil, ya. Dan daripada buah-buah an-nakhil, kalau di Arab dulu mungkin yang popular kurma lah, ya. Dari buah-buah kurma ini, wal a'nab, dan buah-buah anggur, tattakhizuna minhu sakara, kamu memprosesnya atau mengambilnya daripada buah-buah tersebut sakaran, minuman yang memabukkan, wa rizqan hasana, dan rezeki yang baik. Ini ayat yang diyakini oleh para ulama. Ya, ayat pertama berbicara mengenai minuman yang memabukkan dalam Al-Quran. Ayat surah An-Nahl kan Makkiyah. Surah ini diyakini turunnya di Mekah, ayat ini. Jadi waktu masih di Mekah lagi, Nabi masih di Mekah lagi, sahabat-sahabat sekalian, ya. Ayat ini tak berbicara tentang apakah arak itu haram, ada mudarat atau tidak, belum lagi. Allah hanya bagi tahu ada setengah manusia, tak semualah, ya. Ada setengah manusia ini yang nakal. Buah kurma, buah anggur yang sepatutnya rizqan hasanah, rezeki yang baik untuk dimakan kan elok tu. Buah anggur, buah kurma sepatutnya rizqan hasanah, rezeki yang baik yang bermanfaat untuk diri dan kesihatan kita. Sangat elok. Tapi ada setengah manusia ni yang nakal. Ya, buah yang rezeki yang baik ini dia proses, entah bagaimana dia perah, dia peras, ya, dia proses jadi minuman yang memabukkan. Ada setengah yang nakal, yang degil begitu, ya. Kalau kita mungkin tapai gitu, ya. Tapai kan baik, sedap. Ada setengah orang tu bercari nak makan tapai ni, ya. Tapai pulut ke, tapai itu. Tapi dia dengan kenakalan yang ada dalam diri seseorang ni, dia proses tapai ini, entah bagaimana caranya, akhirnya jadilah tapai minuman yang memabukkan. Degil sebagian kita ni, tuan-tuan, ya. Pesannya kan rezeki-rezeki yang baik Allah bagi macam-macam dekat kita. Janganlah, ya, mandai-mandai pula supaya jadi minuman yang memabukkan lah, supaya boleh macam, jangan tak perlu, ya. Itu rezeki yang baik, makan dan gunakan dengan sebaik-baiknya. Cuba tuan-tuan bayangkan, ya, Allah berikan itu sebagai rezeki yang baik untuk kita, tiba-tiba ada yang memprosesnya untuk jadikan minuman yang memabukkan. Kalau tuan-tuan bandingkan dengan ayat yang sebelumnya, ayat 66-nya, Allah cerita, ini beza antara kita dengan Allah, tuan-tuan, ya. Masya Allah. Wa inna lakum fil an'ami la'ibarah, dan sungguh ada bagi kamu dalam binatang-binatang ternak itu betul-betul ada pelajaran yang boleh kamu ambil dalam binatang ternak. Kambing, lembu, unta dan seumpamanya binatang ternak, ada pelajaran yang dapat kita ambil. Apa dia? Nusqikum mimma fi butunihi, kami beri kamu minum, ya, dari susu yang ada di dalam perutnya. Perut kambing, lembu, ya, ada susu, ya. Dari mana keluarnya? Tuan-tuan kalau sembelih lembu, kambing, ibu cari di mana kilang susu di sana. Kalau kilang kotoran kita nampak kan? Sembelih je lembu, belah itu dia, lapar perut dia, nampak tu. Ini kantung, maaf, ya, kantung taiknya, ini kantung kencingnya. Tapi kalau susu cari kat mana? Allah kata susu, ya, mim baini farthin wa damin, dari di antara kotoran dan darah keluar labanan khalisan, susu murni, sa'iran lisyaribin, yang sangat nikmat bagi orang-orang yang meminumnya. Cuba tuan-tuan bayangkan, di antara kotoran, katakanlah lembu, di antara kotoran lembu dan darah, kotoran tu najis, tai kan, tai lembu tu najis, darah najis. Antara dua najis ni Allah ciptakan susu murni. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala, pengasih penyayangnya Allah kepada kita. Dari dua najis ni keluar labanan khalisan, susu yang murni.
Kalau bahasa mudahnya, dari benda yang kotor keluar satu yang luar biasa manfaatnya, baiknya untuk kita jamaah sekalian. Masya Allah, itu Allah. Kita pula ayat 67, yang elok diubah menjadi benda yang memabukkan. Nakal sebahagian kita, tak semualah ya. Nakal sebahagian kita. Itu saja ayat tu cerita pasal tu saja. Ini yang diyakini ayat yang pertama turun berkenaan dengan khamar yang memabukkan. Kemudian ayat berikutnya, para sahabat ni jamaah sekalian, walaupun mereka minum arak ni, minum khamar ni, tapi mereka sudah mula merasakan ada benda yang tak kena dalam khamar ni. Setiap kali minum mabuk gitu kan. Tadinya waras, lepas tu jadi tak waras gitu kan, pengsan, mabuk. Ada benda tak kena lah. Kadang-kadang bergaduh, lepas ni bukan kadang-kadang, hampir setiap kali mabuk bergaduh. Jadi para sahabat ni walaupun minum, waktu itu masih tak haram lagi ya, mereka minum, tapi mereka sudah mulai menyedari bahawa dalam araknya ada benda yang tak elok. Akhirnya datang kepada Rasulullah SAW. Mereka bertanya kepada Nabi. Turunlah ayat Al-Quran, surah Al-Baqarah, surah nomor 2 ayat 219. Ya. Mereka bertanya kepadamu, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Mereka bertanya kepadamu ya Muhammad tentang khamar dan judi. Rasulullah, ya, ni macam mana Rasulullah ni khamar dengan judi ni, apa macam? Kami masih minum ni, nampak macam tak berapa. Qul, jawab ya Muhammad, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Jawab ya Muhammad, dalam arak dan judi itu terdapat dosa besar, tapi ada manfaatnya juga bagi manusia. Wa ithmuhuma, dosa kedua-duanya arak dan judi ini, akbaru min naf'ihima, lebih besar daripada manfaatnya. Manfaat ada, tapi besar mudaratnya jauh lebih besar daripada manfaat. Mudaratnya jauh lebih besar daripada manfaatnya. Apa manfaat arak ni? Ya, yang paling nampak waktu itu manfaatnya dalam perniagaan lah. Oh, boleh niaga, boleh dapat duit. Ya, sampai hari ini, ya. Arak itu kan menghasilkan duit sampai hari ini, kan manfaat tu. Dari sudut ekonomi ada manfaat. Ada manfaat, tapi mudaratnya jauh lebih besar daripada manfaatnya. Kaedah dalam agama kita tuan-tuan, kalau ada mudarat dan manfaat, buang mudarat terlebih dahulu. Benda ini kena buang sebab ada mudarat. Bahkan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Itu kaedah dalam agama kita. Menolak kemudaratan mestilah lebih diutamakan daripada mengambil manfaat. Arak itu ada mudaratnya, ada juga manfaatnya. Buang. Kenapa? Sebab ada mudaratnya. Walaupun ada manfaatnya. Membuang mudarat itu, menolak mudarat mesti lebih diutamakan daripada mengambil manfaat. Gitu tuan-tuan, mungkin ada ustaz yang mengajar qawaidul fiqhiyah ya. Ini salah satu ayat yang mereka jadikan dalil tentang itu, kaedah itu ya. Ini dipercayai oleh para ulama turun yang kedua berkenaan dengan peringkat yang kedua berkenaan dengan arak. Nah, bila turun ayat ni, para sahabat dah mulai jauh sikit dengan arak ni tuan-tuan. Minum masih minum, tapi dah mulai jauh sebab mereka sudah nampak Al-Quran dah bagi tahu mudaratnya lebih besar daripada manfaatnya. Dah mula jauh dengan arak. Satu ketika seorang hartawan di kalangan para sahabat, tuan-tuan kenal kan? Abdurrahman bin Auf namanya. Untuk kaya tuan-tuan, kaya raya tu ya. Siapa yang mengajar tentang sirah sahabat kat sini, oh itu seronok cerita. Orang pakar-pakar ekonomi kena belajar macam mana cara Abdurrahman bin Auf ni niaga tuan-tuan. Abdurrahman bin Auf ni, dia pergi hijrah ke Madinah, dia tak bawa apa-apa tuan-tuan. Tinggal semua kekayaan kat Mekah. Sampai di Madinah sehelai sepinggang. Ramailah sahabat-sahabat Ansar ni tawarkan, ya orang tahu dia ni memang pakar dalam berniaga. Datanglah sini, saya kasih modal awak ni. Tak ada. Dia kata tak perlu pinjamkan modal, tak apa, bagi saya tunjukkan di mana pasar. Tunjukkan di mana pasar. Bila orang dah bagi tahu pasar aja tuan-tuan, tak lama kemudian dia jadi seorang kaya raya di Madinah jemaah sekalian.
Masya Allah. Belajar cara dia. Orang yang bergiat dalam ekonomi kena belajar. Ekonomi Islam lah, kena belajar macam mana Abdul Rahman bin Auf ini memperolehi kekayaan yang penuh dengan keberkatan, tuan-tuan ya. Itu bukan tajuk kita. Saya nak cerita pasal arak ni. Satu ketika Abdul Rahman bin Auf ni buat kenduri lah, kalau kita kenduri. Tuan-tuan kalau banyak duit, tuan-tuan gaji-gajian kenduri. Gaji-gajian kenduri bagi orang makan. Bagi orang makan kan salah satu cara untuk mudah masuk surga. Ya. Nabi kata ada 4 amalan untuk memudahkan masuk surga. So, Ustaz kita selalu ingatkan ya. Yang pertama, afsyus salam, sebarkan salam. Yang kedua, wa at'imut ta'am, bagi makan. Yang ketiga, wasilul arham, hubungkan silaturahim. Ya. Yang keempat, wasallu bil lail wan nasu niyam, salat malam hari ketika orang sedang tidur. Qiyamul lail, tahajud, bangun tuan-tuan. Tadkhulul jannata bisalam, kamu akan masuk surga dengan mudah, dengan selamat. Salah satunya bagi makan ya. Kalau ada rezeki banyak bagi makan tuan-tuan, rajin bagi makan orang. Ya. Kalau makan dekat kedai mamak ke kedai mana, cari mangsa-mangsa tuan-tuan. Siapa yang aku nak belanja ni? Tengoklah siapa ya. Tak perlu bagi tahu saya dah belanja, dah bayar, tak payah, tak perlu. Datang ke kaunter dia bagi tahu saya bayar meja sekian. Mudah masuk surga tuan-tuan. Abdul Rahman bin Auf ni buat kenduri. Kenduri lepas asar. Ini juga elok juga kita amalkan tuan-tuan. Kita biasa kalau kenduri bila? Kita kalau kenduri biasa malam. Itu badan macam berat semacam, kita suka makan malam kan. Kita kenduri malam gitu ya. Lepas isyak pula tu. Pas sahabat dulu kenduri lepas asar tuan-tuan. Balik kerja tu kan, pas sembahyang asar makan. Abdul Rahman bin Auf buat kenduri ya. Biasalah sahabat pun makanlah dalam kenduri itu semua makan. Dan pada waktu itu tuan-tuan, arak ni dia macam teh tarik di kita sekarang. Dia kalau ada majlis makan jarang tak ada. Gitulah. Ya, dia masa itu dululah. Jadi lepas makan di rumah Abdul Rahman bin Auf ni, arak seperti mana biasa disediakan. Para sahabat pun minum. Bila minum, ada start mabuk lah. Mabuk. Masuk waktu maghrib. Masuk waktu maghrib, salat berjamaah. Makmum mabuk, imam pun mabuk. Imam pun sembahyang baca qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun tuan-tuan, jangan kata orang mabuk. Kita yang itu pun kadang-kadang tak lepas ya. Wala antum wala ana abidun. Tak lepas-lepas, apa lagi orang mabuk. Ada riwayat menyebut yang jadi imam tu Sayyidina Ali tuan-tuan. Bukan calang-calang orang, Sayyidina Ali jadi imam tu. Imam lepas Fatihah baca qul ya ayyuhal kafirun. Memang sunnah Nabi ya. Maghrib itu ya, lepas Al-Fatihah, khasnya Khamis malam Jumaat Nabi ya baca lepas Fatihah qul ya ayyuhal kafirun, rakaat pertama, rakaat kedua lepas Fatihah qul huwallahu ahad. Maghrib kan gitu sembahyangnya simple-simple. Walaupun Nabi ada sembahyang maghrib baca surah At-Tur ya, tapi jarang. At-Tur agak panjang surahnya ya. Ada Nabi baca juga ya. Tapi ini memang maghrib selalu baca itulah. Sahabat ni baca lepas Fatihah baca qul ya. Sayangnya sebab mabuk, qul ya ayyuhal kafirun. Patutnya la a'budu ma ta'budun. La a'budu, aku tak menyembah apa yang kamu sembah. Patutnya begitu. Tapi orang mabuk tuan-tuan jadi imam, hilang la-nya. Qul ya ayyuhal kafirun. Terus a'budu ma ta'budun. Dia kata, aku sembah apa yang kamu sembah. Kan lari tu. Kalau lah waras tuan-tuan boleh syirik tu. Aku menyembah apa yang kamu sembah. Katakan kepada orang kafir, hai orang-orang kafir, aku menyembah apa yang kamu sembah. Kafir tu syirik tu tuan-tuan. Tu imam mabuk tinggal lamnya tuan-tuan. Lepas tu tak habis-habis. A'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidum ma abattum. Ya. Wala itu tak habis-habis ujung. Agaknya kalau kita sekarang lakum dah kata makmum, kalau kita lah agaknya. Tak jumpa tak punca wala ana wala antum, tak jumpa je. Orang mabuk kadang tinggal huruf ni, kadang tinggal ini gitu kan. Oleh karena peristiwa itu turunlah ayat berikutnya. Ya, surah
An-Nisa surah keempat ayat 43. Turun ayat, ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Hei orang-orang yang beriman, jangan kamu salat sedangkan kamu dalam keadaan mabuk. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehinggalah kamu tahu apa yang kamu ucapkan. Peristiwa itulah peristiwa Sayyidina Ali tadi tu, imam salah baca tuan-tuan sebab mabuk minum arak. Turun ayat melarang jangan salat dalam keadaan mabuk sampailah kamu tahu, kamu sedar apa yang kamu ucapkan. Ketika turun ayat itu, para sahabat semakin jauh dengan arak. Semakin jauh tuan-tuan. Mereka kalau nak minum arak ni lepas isyak aja. Lepas isyak minum arak. Sebab subuh nanti mabuklah hilang. Kalau lepas subuh minum arak, nak kerja, takkan kerja dalam keadaan mabuk tak sesuai pula kan? Kerja dalam keadaan mabuk tak sesuai. Lepas zuhur nak mabuk tak boleh. Lepas zuhur dengan asar tak jauh. Nanti takut mabuk pula waktu asar. Asar dengan maghrib pun, maghrib dengan isyak lagilah dekat. Jadi mereka kalau nak mabuk tu, lepas isyak je baru boleh mabuk. Bila mabuk tidur, lepas itu bangun subuh dah tak mabuk dah. Semakin jauh mereka dengan khamar. Itu ayat yang ketiga, ya. Bila baru boleh salat sehingga kamu sedar daripada kemabukan kamu tu, kamu tahu apa yang kamu baca. Tuan-tuan lagi tajuk sikit, perkataan hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu tahu apa yang kamu ucapkan. Dalam mazhab Hanafi, ini sekadar informasi tuan, dalam mazhab Hanafi ayat ini menjadi dalil dalam mazhab Hanafi. Orang yang tak faham bacaan solat dia dikira sama macam orang mabuk, tak sah solatnya tuan-tuan. Ni setakat motivasi tuan-tuan untuk kita, ya. Kita ni kadang-kadang salat masa tadika tu, sampailah kita mati salat tu yang kita pertahankan, tak pernah nak belajar lagi. Tuan-tuan, paling tidak tuan-tuan kita kena faham bacaan solat kita. Dalam mazhab Hanafi, orang tak faham bacaan solat dia tak sah sembahyangnya, sama macam orang mabuk. Saya mazhab Syafi'i ustaz. Pula dah. Okeylah, mazhab Syafi'i tak apa, tak faham. Yang penting bacaan tu betul. Yang tak faham tak apa. Tapi sampai bila kita nak tak faham? Nah, begitulah maksud saya, ya. Sampai bila kita nak tak faham? Belajarlah. Ya, walaupun bukan mazhab Syafi'i, bukan mazhab Hanafi kita, ya. Belajarlah paling tidak Allahu Akbar tu apa maksudnya, Al-Fatihah itu apa. Mungkin masjid ya. Ada kelas mungkin tafsir bacaan-bacaan salat. Kan menarik itu. Wah, sejak daripada Allahu Akbar sampai Assalamualaikum warahmatullahi, minta ustaz kita tafsirkan. Bahawa di sana kan berdasarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangat menarik sekali, ya. Okey, ini ayat An-Nisa 43 diyakini oleh para ulama peringkat ketiga dalam proses pengharaman arak. Semakin jauh para sahabat, Kemudian ada satu peristiwa. Seorang sahabat ni buat majlis makan juga. Kalau tak silap nama sahabat ni Itban bin Malik. Kalau tak silap, ya. Diundanglah para sahabat ramai datang makan jamuan dia. Buat jamuan lah, buat majlis, buat kenduri. Salah seorang sahabat yang diundang adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ni kan sahabat besar kan. Cerita yang cukup popular tentang Sa'ad bin Abi Waqqas, apa dia tuan-tuan? Ketika dia masuk Islam, mak dia kan tak setuju. Mak dia tak setuju. Mak dia marah. Sampai mak dia bagi amaran, Sa'ad, kalau kau tak keluar daripada agama Muhammad ni, mak mogok makan. Mogok makan ke mogok lapar? Tak makan. Mogok makan, tak makan. Mana tak makan? Mak takkan makan sampai kau keluar daripada agama. Hari pertama mak dia tak makan. Hari kedua mak dia tak makan. Hari ketiga mak dia pun tak makan. Dah melentin orang tua tu. Melentin tahu melentin? Dalam rumah tak berdaya-daya. Saat waktu itu tuan-tuan, ya tuan-tuan, kalau kita nauzubillah dihadapkan dengan dua pilihan ni, agak-agak kita pilih agama ke mak. Agama ke mak. Wah, bukan berat, bukan ringan pilihan ni tuan-tuan. Kalau ikutkan mak, lepas agama. Tapi kalau pertahankan agama, mak boleh mati. Oh, berat tu tuan-tuan. Ya.
Sa'ad bin Abi Waqqas. Tapi kemuncaknya apa? Sa'ad datang jumpa mak dia. Mak, ginilah mak, kalau mak punya 10 nyawa sekalipun, katakanlah mak punya 10 nyawa, lepas satu demi satu, mati tak makan tadi kan, mati, hari ni mati, besok tinggal 9 lagi nyawa kan, besok mati lagi, tinggal 8, begitu dah terus. Kalau mak ada 10 nyawa sekalipun, demi Allah, aku tidak akan keluar daripada agama ni sampai 10 nyawa mak tu habis, dicabut malaikat, aku tak akan keluar daripada agama ini. Tengok Sa'ad bin Abi Waqqas. Maka beliau kan salah seorang daripada orang yang dijamin masuk surga oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa jemaah. Nah, kita kembali ke cerita kita. Sa'ad bin Abi Waqqas ni tuan-tuan, Sa'ad bin Abi Waqqas ni, dia pada majlis itu dia memanggang kepala unta. Dia antara menjamuan ke kepala unta tuan-tuan. Kita kepala kambing kita ada buatlah, unta kita tak buatlah, jarang kan. Dia panggang kepala unta, lepas itu makanlah, makan. Tak lupa dengan minuman arak. Kan tadi dah sebutkan arak macam teh tarik kan, tak tinggal. Wah, para sahabat semua minum arak, makan unta, makan. Akhirnya masing-masing dalam keadaan mabuk, yang sana baca syair, yang sini baca syair. Syair-syair itu saling mengejek antara satu suku dengan suku yang lain. Orang Muhajirin, syair dia berisi cemoohan kepada orang-orang Ansar. Orang Ansar pun balas cemooh orang-orang Muhajirin. Akhirnya orang Ansar ni dia marah dengan Sa'ad sebab baca syair menghina dia. Dia ambil tulang kepala unta tu, dia pelangkung ke kepala Sa'ad bin Abi Waqqas. Berdarah tuan-tuan. Pangkasara anfuhu, pecah hidungnya tuan-tuan. Orang mabuk tuan-tuan, pecah hidung Sa'ad bin Abi Waqqas. Bergaduh sebab minum arak, mabuk. Bila mabuk dah hilang, baru mereka perasan, apa yang kita buat ni? Apa ni kalau kita buat ni, dah bergaduh sama-sama kita ni sebab mabuk. Peristiwa inilah kemudian yang melatar belakangi turunnya ayat yang diyakini para ulama yang mengharamkan arak 100% serta merta, yakni surah Al-Maidah ayat 90-91. Allah berfirman. Nah, malam ni mungkin kita tengok dulu jam. Kita akan tafsirkan ayat ini secara ringkas sebelum kita masuk kepada kitab kita ya. Kita ada 20 minit lagi. Ayat yang diyakini oleh para ulama pengharaman arak 100% serta merta. Bila turun saja ayat ini, arak itu jadi haram 100% sampai sekarang. Jadi kalau sekarang tak ada lagi peringkat tuan-tuan ya. Saya tahap yang pertama Ustaz, tak haram lagi arak, nanti akan tak. Sekarang tak ada sebab ayat tu dah turun dah yang mengharamkannya. Sekarang dah tak ada lagi tadaruj tu. Ya, peringkatan pengharaman tu tak ada. Itu dulu ya. Al-Maidah 90-91. Tuan-tuan yang ada handphone dan ada Al-Quran, ya boleh sama-sama buka surah ini. Kita akan, tadi kita baca ringkas saja ayatnya, kita tidak tafsirkan. Yang ini Ustaz akan ulas sedikit lah. Tidak juga menafsirkan. Tafsir itu maknanya uraian yang panjang lebar ya. Cuma saya akan ulas sedikit ayat ini. Menarik untuk kita pelajari ayat ini tuan-tuan. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yang 90-nya. Wahai orang-orang yang beriman. Tuan-tuan, saya suka mengingatkan diri dan tuan-tuan semua, puan-puan ya, kalau berjumpa ayat ya ayyuhallazina amanu dalam Al-Quran, ada beberapa perkara yang perlu kita ingati. Yang pertama tuan-tuan, kalau Allah berfirman ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kata ulama-ulama tafsir, ayat-ayat selepas ya ayyuhallazina amanu adalah bukti keimanan. Apa maksudnya? Gini contoh. Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, Al-Baqarah 183. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa, yakni pada bulan Ramadan. Orang yang sehat, akil baligh, tidak musafir, ya, dia wajib berpuasa di siang bulan Ramadan. Wajib berpuasa. Kalau dia tak berpuasa, dia tidak beriman. Gitu maksudnya. Jadi ayat selepas ya ayyuhallazina amanu adalah bukti keimanan.
Yang mematuhi ayat itu bukti dia beriman. Tapi kalau dia tak mematuhinya, itu bukti dia tidak beriman. Walaupun jubahnya labu, janggutnya lebat, bahasa Arabnya kental, fasih bahasa Arabnya, tapi langgar pesan yang terkandung dalam ya ayyuhallazina amanu, itu bukti dia tidak beriman, tuan-tuan. Walaupun bercakap anak unta, anak unta, anak unta, anak unta, bunyi Arab aja kalau bercakap gitu kan. Bukan salah, tuan-tuan. Kadang-kadang kita pun tak faham kan, dia cakap apa gitu kan. Kita bukan orang Arab sangat kan. Kita ni Arab-Arab cemas gitu kan. Ada ya, cakap Melayu lah gitu. Kalau sebut sedekah, tak nak sedekah, sedekah. Wah, fasih tuan-tuan ya. Tak apalah, baguslah. Tapi maksudnya itu bukan bukti iman. Tapi langgar ya ayyuhallazina amanu adalah bukti keimanan. Apa pesannya? Nanti balik rumah kalau mengaji, jumpa ya ayyuhallazina amanu, jangan laju sangat. Stop dulu kat situ. Paling tidak tuan-tuan tengok terjemahan. Paling tidak, apa pesan Allah selepas ya ayyuhallazina amanu? Sebab ayat selepas ya ayyuhallazina amanu adalah bukti keimanan. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau tuan-tuan berjumpa ya ayyuhallazina amanu dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu, ayat yang diseru, orang yang diseru dalam ya ayyuhallazina amanu itu semua orang yang ada iman di dalam hatinya walaupun sebesar zarrah. Maksudnya apa? Yang dipanggil itu bukan orang-orang yang imannya mantap-mantap aja, tak, tuan-tuan. Semua orang selagi dia ada iman. Berbeza kalau Allah memanggil kita ya ayyuhal mu'minun. Al-mu'minun orang-orang beriman juga artinya, tapi menggunakan isim. Itu orang-orang yang sudah sempurna imannya. Kalau amanu, tak kira dia sempurna iman ke, baru syahadat pun masuk dalam panggilan ya ayyuhallazina amanu. Jadi ini kaitannya apa? Haramnya arak nanti, haramnya judi nanti yang akan kita bicarakan dalam ayat ini, itu bukan hanya kepada orang-orang tertentu saja. Bukan untuk lebay aja yang haram arak ni, tuan-tuan. Orang baru masuk Islam pun haram juga arak ni. Itu yang kedua. Yang ketiga, ini penting ni, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan jumpa ya ayyuhallazina amanu dalam Al-Quran, ya, ayat ya ayyuhallazina amanu, kalau kita kena merasai bahawa kita sedang berkomunikasi dengan Tuhan, dengan Allah. Allah sedang panggil kita. Satu ketika sahabat Nabi, ya, bernama Ubay bin Ka'ab. Satu ketika Nabi jumpa Ubay, Nabi kata, "Ya Ubay, Allah amarani an aqra alaikal Quran." Ubay, Allah memerintahkan aku baca Quran kepada kamu. Ubay bila dengar Nabi bersabda demikian, apa kata Ubay? "Ya Rasulullah, Allah sebut nama aku, betul ke ya Rasulullah? Betul ke ya Rasul?" "Iya," kata Rasulullah, "Allah sebut nama kamu." Apa yang berlaku, tuan-tuan? Ubay berpeluh, bercucuran keringat, gemetaran, menangis Ubay pada waktu itu. Kenapa, tuan-tuan? Karena dia merasakan sedang dipanggil, sedang disebut namanya oleh Zat yang Maha Besar, tuan-tuan. Allah sedang berbicara dengan dia. Tuan-tuan, kalau kita merasakan kita sedang berbicara dengan Allah, ini aktif semua ni, tuan-tuan, sel-sel kita ni. Wah, ini yang luar biasa tu. Menangis bercucuran air mata tu baca Al-Quran, sebab sedang berbicara dengan Allah. Alah, tuan-tuan, nak mudah faham ginilah. Kalau tuan-tuan satu ketika mungkin ada nasib dipanggil agung ke, masuk istana, cakap dengan agung macam mana agak, tuan-tuan? Nak ke cakap sama lewa macam? Tak, mesti kita nak jaga kan. Oh, mungkin terketar, mungkin salah. Ini Allah lagilah. Ini khatam, minta maaf, khatam dah 50 kali mungkin dalam hidup, mungkin ratusan kali dah khatam, tapi tak rasa pun. Mungkin maklumat tu tak sampai lagi. Sebenarnya kita sedang berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau tuan-tuan jumpa ya ayyuhallazina amanu. Yang terakhir, bila tuan-tuan jumpa ya ayyuhallazina amanu, tuan-tuan, dalam Al-Quran, ya, baca kan banyak, tak silap 89 kali Allah ulang dalam Al-Quran ya ayyuhallazina amanu ni, ya. Kalau tuan-tuan jumpa ya ayyuhallazina amanu dalam Al-Quran, ini yang terakhir lah, ya. Setiap kali buka ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya. Apa yang perlu kita rasakan, kita hadirkan di dalam diri kita, tuan-tuan? Allah sedang memanggil kita dengan penghormatan yang terbesar dari sisi Allah.
Kenapa saya kata begitu? Tuan-tuan, begini, dalam bahasa Arab, ini yang belajar bahasa Arab mungkin mudahlah faham ni. Ya ayyuhallazina amanu dipanggil bab munada, dipanggil. Munada ni bab panggil memanggil. Dalam bahasa Arab, panggilan seseorang kepada seseorang itu menunjukkan kedudukan orang tersebut di pihak yang memanggil. Tak nampak ya? Kena nampak, saya bagi contoh. Orang Arab dia panggil isteri dia, contohnya dia habibati. Ya habibati, habibati itu kekasihku lah maknanya. Panggilan habibati itu menunjukkan kedudukan isteri dia di sisi suaminya. Maknanya suami itu sayang kat dia lah. Maka dia panggil ya habibati. Dalam bahasa Melayu ada tak ni? Ada kan? Kalau tuan-tuan sayang dengan bini panggil apa? Sayang, darling, laling. Tapi itu dulu Ustaz. Sekarang orang tua itu kita masalah kita tuan-tuan. Tuan-tuan sampai tua lah panggil sayang. Ini dulu masa muda bukan main laling, darling, baby. Boy, gua main lagi ya. Start masuk 50 tahun dah mak budak-budak tu. 60 tahun orang tua tu dia panggil. Ada almarhum Tengku Zulkarnain, tuan-tuan kenal mungkin ya. Salah seorang ulama Indonesia dulu. Tengku Zulkarnain meninggal baru ni kena COVID ya. Dia cerita ada jamaah dia umur dalam 80 gitulah ya. Dia jumpa dengan kawan dia, umur sama-sama umur gitulah ya, 80-an jumpa kawan dia. Singkat cerita, dia ajak kawan dia datang rumah. Bila datang rumah, yang 80 ni dengan ajak kawan dia 80-an juga ya, datang sebab lama tak jumpa, dia ajak dia kawan datang. Bila datang rumah ya, dia tanya nak minum apa, bagi tahulah nak minum teh gitu kan, nak minum teh. Dia panggil isteri dia, sayang, wah, ini apa tamu kita ni nak minum teh. Keluarlah makcik-makcik itu, sama lebih kurang dengan suami dia juga umurnya, 70, 80 gitu kan. Tetapi apa ketah-ketah pakcik tu, makcik tu kan. Yang kawan dia ni heran, oh hebat awak, dia kata. 80 tahun masih panggil isteri sayang lagi, hebat. Ya, isteri dia pun senyum-senyum. Lepas itu isteri masuk ke belakang, ya, dia bisik dekat kawan dia, nama lupa, dia kata. Rupanya tuan-tuan, dia panggil sayang bukan ikhlas sebab lupa nama bini dah. Jangan gitu tuan-tuan, panggil sayang ya, panggil sayang. Nah, dalam bahasa Arab tu begitu. Kalau kita panggil orang ya, panggilan kita, gelaran yang kita sebut kepada dia itu menunjukkan siapa orang itu di sisi kita. Kalau kita sayang dekat anak kita, dia panggil ya bunayya. Kan dalam Quran gitu, wahai anak kesayanganku. Itu tanda ayah dia sayang sangat dekat anak dia tu. Dia panggil ya bunayya, bukan ya ibni. Ya ibni itu wahai anakku, sayang juga lah, tapi kurang sikit. Tapi kalau dia panggil ya bunayya, kan begitu. Nah tuan-tuan, saya nak tanya kepada tuan-tuan sekalian, anugerah apa yang paling besar nilainya, yang paling hebat yang Allah beri kepada kita? Iman. Betul tak? Tak apa tuan-tuan, tak ada duit tak apa, yang penting ada iman. Yang paling bagus tu banyak duit ada iman, itu paling bagus. Tapi kalau tak juga tak apalah, tak ada pangkat, yang penting iman. Karena imanlah yang paling berharga dalam hidup kita. Imanlah anugerah Allah yang paling besar tuan-tuan. Nah, ketika Allah berfirman ya ayyuhallazina amanu, Allah panggil kita dengan panggilan yang paling menghormati kita, sebab Allah sebut iman. Masya Allah tuan-tuan. Yang merasai ini tuan-tuan mesti hatinya bergoncang, terketar jiwanya ketika membaca ya ayyuhallazina amanu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, wahai orang-orang yang beriman, kata Allah dalam Al-Maidah 90, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, sesungguhnya hanyalah khamar, judi, berhala dan menenun nasib. Ada 4 perkara ya, kita sedang berbicara khamar, kita khamar sajalah dulu ya. Ada 2 sifat buruk khamar dalam ayat ini. Yang pertama Allah sebut rijsun. Rijsun, salah satu daripada makna rijsun adalah kotoran anak Adam. Maaf kalau saya sebut kasar sikit, tai manusia. Salah satu makna rijsun. Ini keburukan arak yang pertama tuan-tuan, dia adalah najis anak Adam. Tuan-tuan, kenapa Allah pilih rijsun ini, najis anak Adam ni tuan-tuan?
Saya nak bagi contoh, kalau tuan-tuan terpijak, katakanlah terpijak tai ayam. Macam mana tuan-tuan akan? Tai ayam. Pergi dekat air, pipe, sorong sikit, dah selesai. Geli memang geli, tapi geli tuan-tuan tak adalah sampai tai cecak. Lagilah tai cecak. Ketis je tai cecak kan? Alah, tai cecak aja. Tapi kalau tai manusia macam mana? Tahap kegelian kita itu, tai manusia ni tak ada orang tak geli tuan-tuan. Ada orang tak geli dengan tai manusia ni, aduh, teruklah punya orangnya. Kotor yang bersifat bukan subjektif lagi lah, objektif gitu ya. Semua orang, tak ada orang yang tak geli tai manusia. Itulah arak tuan-tuan. Kotor. Memang kotor. Itu sifat yang pertama. Yang kedua, min amalis syaitan. Arak itu termasuk perbuatan syaitan. Ada tak manusia kaki botol? Ada. Rupanya syaitan pun ada kaki botol. Tuan-tuan gini, syaitan ni ada perkara yang dia tak buat tapi dia suruh orang buat. Itu pun haram. Dia tak buat. Contoh, saya tak sampai sekarang ni saya tak terbaca lagi syaitan bunuh anak dia. Riwayat syaitan bunuh anak dia saya tak terbaca lagi lah. Bunuh anak, bunuh bini. Tapi ada tak dia suruh orang bunuh anak? Ya, itu yang lempar anak dari tingkat 18 tu, berkecai kepala baby tu, yang buang anak, yang bunuh anak, itu syaitan suruh lah tu. Dia tak buat tapi dia suruh orang buat. Itu pun dah haram dah. Apatah lagi yang syaitan sendiri buat dan suruh orang buat. Itu bukan setakat haram, itu haram jadah. Dia panggil haram jadah. Jadah tu haram sungguh. Tuan-tuan, boleh nampak tak? Kalau lagi nak jelas begini, tuan-tuan. Ada orang ni dia belajar dekat Europe katakanlah, entah UK ke US, pokoknya belajar barat lah, dia belajar kat barat. Balik ke Malaysia ni, hidup dia macam orang barat, cara hidup dia lah. Kalau orang Melayu kan pakai baju kurung kan, dia pakai baju kurang. Tahu baju kurang? Ya, yang pusat nampak tu baju kurang lah, kurang kain maksudnya kan. Makan ala barat, minum ala barat, cara berfikir, kita panggil dia orang apa tu ya? Orang Melayu yang kebarat-baratan kan, kita panggil itu. Alah, dia itu kebarat-baratan. Sebab apa? Dia buat perbuatan orang barat. Kita pun panggil dia kebarat-baratan. Soalan saya, kalau orang buat perbuatan syaitan dipanggil apa? Setanan. Bahasa mudah tuan-tuan, orang minum arak tu kesetan. Tak 100% lagi manusianya ni tuan-tuan, dah kesetan-setanan tu. Sebab apa? Dia buat perbuatan syaitan. Na'udzubillah min zalik. Buruk ke tak buruk? Tuan-tuan, jangan main-main arak ni ya. Rijsun min amali syaitan. Ini dua sifat buruk dia. Oleh kerana dia sangat buruk sekali, lalu Allah yang Maha tahu kemaslahatan kita ni tuan-tuan, Allah kata apa? Fajtanibu, jauhkan oleh kamu. Allah kata jangan, bukan Allah tak kata jangan minum. Tak, Allah tak kata begitu. Sebab kalau jangan minum saja, mungkin orang tak minum saja, tapi memproses masih. Bawa masih nanti kita akan bacakan ayat-ayatnya. Ya, apa nama hadis-hadis Nabi yang terkait siapa saja yang ada kaitan dengan arak nanti akan kena laknat. Ada hadisnya nanti kita akan baca. Maka Allah kata fajtanibu, jauhkan. Ini lebih tegas, lebih keras daripada perkataan haram tuan-tuan, fajtanibu. Ya. Jadi jangan cari dalam Quran al-khamru haramun, khamar haram. Tak ada ayat gitu tuan-tuan. Yang nak cari gitu tak jumpa tuan-tuan. Orang gini selalu gitu ya. Tak ada pun haram arak dalam Al-Quran. Dia nak cari al-khamru haramun, tak jumpalah. Ini lagi kuat, jauhkan sejauh-jauhnya. Kalau kita dah menjauhkan, apa janji Allah? La'allakum tuflihun, kamu pasti akan berjaya, akan beruntung, akan dapat al-falah, kejayaan dunia dan akhirat. Kenapa kita masih tak berjaya? Karena masih ada arak gitu kan. Kenapa? Masya Allah. Apa niat busuk syaitan melalui arak ini? Ini dia. Yang itu ya. Apa niat busuk syaitan? Apa yang syaitan inginkan melalui arak ini tuan-tuan? Masa kita dah habis, kita sambung bulan akan depan insya-Allah. Ya, apa yang diinginkan oleh syaitan? Kalau ada berpanjang ditakdirkan biasanya kita akan sambung pada ayat yang ke-91. Ya, baru kemudian kita akan uraikan
hadis-hadis yang dibawa oleh Imam Az-Zahabi di dalam kitab ini. Dan tuan-tuan, saya suka mengingatkan terlebih awal, bila mengaji dosa besar ni, walaupun kita alhamdulillah sekarang tak melakukannya, tapi jangan pernah merasa aman, apatah lagi berbangga diri, rasa weh tak akanlah minum arak. Jangan pernah ada dalam hati tuan-tuan seperti itu. Kita tak tahu ujian ini datang. Ujian ini datang tak tahu. Apalagi bab arak tuan-tuan. Nanti kita akan bahas ya. Arak ni banyaknya sedikitnya tetap haram. Saya nak ingatkan tuan-tuan selalu makan kat hotel kan. Tuan-tuan kena tanya, sebab saya dapat informasi kawan-kawan kerja kat hotel, banyak makanan yang tak tahulah nak panjangkan hayat ke, nak sedap ke, dia masuk arak itu. Itu hati-hati tuan-tuan. Sikit banyaknya sama saja, buruknya keburukannya itu di sisi Allah sama saja tuan-tuan. Dia tak kisah tuan-tuan mabuk ke atau tidak, janji arak tuan-tuan. Ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun. Kalau banyaknya memabukkan, sikitnya pun haram. Jadi yang pernah berasa kita tak minum lagi ustaz, atau kita mana tengok pun tidak, jangan pernah. Ya, ujian kita tak tahu tuan-tuan ya. Ya, begitulah lebih kurang. Jangan apatah lagi merasa ada perasaan sombong diri ini. Tak mungkinlah minum arak, takkan minum makanan lain banyak. Jangan pernah berkata seperti itu ya. Cukup sampai sekian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga masa yang tuan-tuan peruntukkan untuk menuntut ilmu, Allah balas dengan balasan terbaik dari sisinya. Amin. Allahumma amin. Kita tutup baca tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.